mozzarella. Assalamualaikum semua, selamat datang ke channel Rek Iman. Saya dah 4 hari tak buat video. Okey, hari ni saya akan makan yang sosis dengan cheese lah. Ni nampak kat sini. Nampak? Ialah corndog. Nampak corndog. Dia cheese mozzarella Lepas tu kat luar sosnya tu ada corndog biasa. Lepas tu corndog kentang. Nampak? Kalau tak nampak dah kentang. Nampak saya dekatkan. Agaknya korang tak nampak kentangnya. Okey, saya tak sabar nak makan. Rasanya dia letak cheese mozzarella kat dalamnya. Sosis potong je. Okey, tanpa buang masa, jangan lupa like, subscribe dan turn notification. Ting. Jom kita makan. Kau nampak saya dah letak corndog kat pinggan saya. Okey, saya cuba yang corndog biasa dulu. Okey, korang dah pernah makan corndog ke tak? Pernah lah tu. Okey, saya nak cuba. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Sedap. Kalau tak nampak cheese ni tak tarik kan? Cheese mozzarella. Kalau nampak saya tarik sikit je lah. Sedap. Rasa corndog biasa. Dia macam corndog klasik punya. Okey, sekarang saya cuba yang corndog kentang. Nampak? Nampak corndog kentang. Okey, saya nak rasa. Bismillah. Kalau nampak saya tarik tadi. Harapnya corndog sejuk kot, tapi panas sikit lah.
sedap rasa corndog kentang. Kentang rasa sikit je. Kalau cuba memang sedap. Okay, best kan tengok saya makan tadi. Sedap. Cheese-nya dia panas sikit. Tadi kau nampak saya tarik sikit yang corndog kentang Kalau korang cuba memang sedap. Tak macam apa Aki Zulkifli ya Aki Licious Bingkai Batu. Okay, baiklah, sampai itu saja. Macam biasa, jangan lupa like, subscribe dan turn on notification korang ting. Dan juga komen di bawah jangan tak komen. Dan jumpa lagi next video akan datang. Assalamualaikum, bye bye.